الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين الله يشرح لنا صدرنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم آت نفوسنا تقواها وذكها انت خير من زكها انت وليها ومولاها بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم امين امين رب العالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامه hatta yus'alu 'an 'an umrihi fima afna 'an jasadhihi fima abla 'an malihi min ayna tansabuhu wa fima anfaqahu 'an 'ilmihi fima fa'ala bihi wa maksud tidak akan berganjak dua tapak kaki manusia pada hari kiamat Ia ni tidak ke syurga dan tidak ke neraka sehingga mereka selesai disiasat oleh Al Allah empat perkara pertama akan ditanya tentang umur-umur mereka kemana mereka habiskan Kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan ditanya tentang tubuh badan mereka ke mana mereka pergunakan. Ketiga kata Nabi tentang harta-harta mereka daripada mana sumber harta mereka dapat dan ke mana mereka belanjakan harta. Yang terakhir dan ilmu yang mereka pelajari. Apakah sudah mereka lakukan ilmu tersebut yang di amal ataupun tidak terafatlah sahih riwayat Imam Tirmizi. <coughs> Baik Datuk Mursi, Tuan-tuan Imam, Sof Kepimpinan Surau, para alim lama, para satizah, tuan-tuan guru, haji hajah, muslimin muslim, dengan Allah SWT, lama tak mari. Lorak pun ada. Semenjak masuk kerajaan ni, lagi lorak. Dulu kerja bank, ingat lorak dah, sibuk dah. Masuk kerajaan ni, saya saya dengan Yapim. Di bawah Jabatan Perdana Menteri, di bawah Menteri Hari Agama, Baru enam bulan masuk YAPIM lah. Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam. Jadi kerja bank dulu enam hari seminggu. Ha. Kerja kerajaan ni lapan hari seminggu. Oh. <laughs> ha, yang tu yang payah lah. Semua komplain. Ha. Semua surau, semua masjid komplain. Oh, susah tu nak dapat ustaz sekarang. Saya kata sebab saya kena jaga menteri dengan timbalan menteri. Jadi dua-dua kena jaga. Lorak sikit lah kan. <coughs> Kalau tak ada menteri tak ada kerja, ah, bukan tak ada kerja, maksudnya menteri tak ada program-program, baru kita pun uh, rehat, boleh rehat. Kalau menteri nanti malam menteri ada program, maka kita kena ikut. Eh. Sebab dah menteri hak awal kamu, dia ada 14 agensi di bawah dia. Jadi bila menteri itu orang saja, nanti malam menteri tu orang aja, 14 agensi tu mesti ada. Uh, termasuklah tabung haji, uh, tabung haji bawah dia, jakim bawah dia, iling bawah dia, yadim bawah dia, apa lagi? TV Hijrah bawah dia. Banyak. 14 agensi semua. Jadi menteri ada, 14 agensi ni mesti ada. Oh. Itu yang berterabur tu mengata sebab menteri dengan tinggalan menteri pun dia pecah. Eh? Dia tak sekali program. <coughs> Baik, tak apalah. Hari ni kita nak bincang tajuk pasal, nak habiskan tajuk pasal hibah. Kerana hatta soalan ketiga di badan masyarakat. Hibah ni adalah cara terbaik yang saya sebut sebelum ni. Cara terbaik untuk kita tukar pemilikan harta sebelum kita meninggal dunia ada tiga cara sebelum kita tukar atau pindah harta sebelum kita meninggal dunia jadi harta ni Allah Taala tanya min ayna tasabahu wa fima anfaqahu bagaimana harta kita dapat Jadi kita jawab kepada Allah melalui harta pusaka Allah Ta tanya tanya lagi bagaimana pindah milik harta pusaka berlaku so ada tiga cara pertama faraid kedua wasiat ketiga hibah Tiga cara ni aja pindah harta. Di antara tiga-tiga ni yang terbaiklah. Ha, yang terbaik adalah hibah harta. hibah harta. Sebab hibah ni dia sangat fleksibel. Kalau kita buat faraid, dia ada limitasi dia. Ha, ada hak-hak dia. Kalau kita buat wasiat pun ada limitasi dia, ada hak-hak dia. Tapi kalau hibah ni memang sangat fleksibel. Dari sudut undang-undang pun sangat kuat berbanding dengan wasiat. Ha? Dari segi undang-undang pun, pelaksanaan undang-undang pun, recognition undang-undang pun kuat, hibah ni berbanding dengan wasiat. Ha? Sebab kalau faraid ni kita tak boleh nambah apa-apa lah. Kalau satu per dua, satu per dua. Kalau satu per tiga, satu per tiga. Satu per lapan, satu per lapan. Satu per enam, satu per enam. Nak tambah tak boleh, nak kurang tak boleh. Macam itulah kedudukan dia. Ha. Kalau wasiat pula, tidak boleh kepada waris. Ha, wasiat tak boleh buat kepada waris. Dan kalau buat kepada bukan waris pun, hanya satu per tiga. Tak boleh satu per dua. Tak boleh semua sekali. Tapi kalau hibah dia tak ada had. Waris pun kita boleh bagi. Bukan waris pun kita boleh bagi. Semua semua sekali harta pun kita boleh bagi. Separuh harta pun kita boleh bagi. Satu pun berapa? Ikut kita. Tak ada masalah. Dia tak ada limitasi. Sebab tu hibah adalah keadaan yang terbaik untuk pindah pindah harta. Cuma hibah ada tiga jenis. Ada nak mengaji dia pertama hibah mutlak. Yang kedua hibah bersyarat. Atau disebut sebagai hibah maktarinah bisyarat. Yang ketiga hibah amanah. So di Malaysia sekarang ni yang syarikat-syarikat takaful banyak duk buat duk-duk kempen duk, duk, kita tu hibah amanah lah. Hibah amanah. Jadi hibah amanah ni dia ada dia lebih kurang je dengan hibah bersyarat. Cuma keadaan pelaksanaan tu sedikit berbeza. Sebab kita ada third yang menguruskan. Pihak ketiga yang menguruskan harta-harta kita. Kalau hibah mutlak ni kita pun boleh buat. Macam biasalah hibah-hibah. Kita hibahlah hibah mutlak. Ya, hibah apa ni, barang, hibah tanah, hibah rumah kita boleh buat lah. Cuma bila kita hibah mutlak ni dia punya kesan dia seduh undang-undang dan hukum syaraknya pindah milik serta-merta. Ha, jadi kita tak ada hak dah. Ha, itu masalah kalau hibah mutlak. Jadi kalau boleh kita nak hibah tu kita nak hibah tapi berkuat kuasa contohnya bila kita meninggal. Ha, jadi disebut sebagai hibah amanah ataupun hibah bersyarat. Contohnya Abah dengan ummi hibahkan rumah ni kepada kamu dengan syarat berkuat kuasa selepas kami mati. Ha, kita nak tu sebab kita nak lagi penguasaan ke atas harta tu walaupun kita hibah tapi kita masih ada penguasaan lagi ke atas harta tu. Ha itu yang kita nak jadi letak syarat berkuasa selepas kami mati. Ha itu panggil hibah bersyarat ataupun hibah amanah yang diuruskan oleh pihak ketiga. Kita nak tengok kekuatan hibah sebelum kita pergi tajuk lain. Ini beza dia tuan-tuan eh. Walauma. Eh kenapa tak nak gerak? Ini beza dia. Kalau kita nampaklah dari sudut perbezaan hibah dengan wasiat. Sebab ramai orang kata nak buat wasiat. Mana satu lebih baik hibah ke wasiat. Ha, ni. Hibah pertama pemberian semasa hidup. Maksud dia wasiat pemberian selepas meninggal dunia. Tapi dibuat masa hidup. Jadi hibah ni dia boleh jadi pemberian semasa hidup. Dan buka kuasa masa kita hidup ataupun buat kuasa selepas kita mati. Wasiat kita buat masa kita hidup. Tapi berkuasa kuasa selepas kita mati. Ha. Hibah dua-dua boleh. Dibuat masa kita hidup tapi kuat kuasa tu. Ha. Hibah tiada had. Ikut kita lah nak bagi banyak mana. Ha. Tetapi kalau wasiat satu per tiga daripada jumlah harta pusaka. Dan telah diberi kepada bukan waris. Jadi kalau kita nak tambah isteri nak tambah isteri pula minta maaf. Silap tersasul. Nak tambah harta pada isteri. Isteri pun boleh saya dengan ini menghibahkan seorang lagi apa ni teman hidup kepada abang. Oh kita pun hore. Eh? Jadi nak tambah harta pada isteri, nak tambah harta pada anak, nak tambah harta pada suami, maka boleh menggunakan hibah. Sebab wasiat tidak boleh kepada waris. Dia hendak ke contohnya anak angkat kepada anak susuan ataupun anak luar nikah ada pada pak saudara, mak saudara, sepupu, sepapat, ini tak ada kaitan. Maka kita boleh pakai wasiat. Sebab faraid pun tak ada dalam dalam bukan waris. Okey kepada sesiapa sahaja penerima hibah. Ha, tiada wasiat kepada waris. La wasiat li waris. Nabi pun sebut. Sebab tu undang-undang di Malaysia sangat sangat keras. Berdasarkan hadis ni lah. Kalau kita buat, buat wasiat juga kepada waris. Dan dicabar di mahkamah memang terbatal. Memang terbatal. Tak sah. Dia panggil void amnesia. Daripada awal lagi terbatal. Sebab hadis Nabi tadi lah. Tidak boleh berwasiat kepada waris. Walaupun dalam kitab Fi'man Haji, Imam Syafi'i membenarkan wasiat kepada waris berdasarkan penafsiran hadis itulah. Tapi mahkamah Malaysia tidak mengiktiraf wasiat kepada waris. Jadi paling selamat adalah hibah kepada waris. Siapa yang dapat wasiat kepada waris, kena tukar serta betul lah. Ha. Ramai orang dah buat wasiat pada waris Salah tu sebenarnya Sebab dia melanggar hadis Nabi Yang kedua, kuasa di mahkamah pun tak boleh nak buat apa. Terbatal. Ha? Siang waris lah. ha? Kita dah wasiat pada waris dah. Dia wasiat dah. Kena tukar dalam bentuk hibah lah. Wasiat hibah. Wasiat juga. Tapi dalam bentuk hibah. Tidak perlu sejauh waris. Ha, hibah. Sebab harta kita. Ikut kita lah. Kan? Kita masih hidup. Nak bagi pada siapa? Kan? Banyak mana nak bagi. Tapi kalau wasiat, dia hanya satu bertiga saja. Dan kadang-kadang perlu persetujuan waris. Nak bagi. Itu saya cerita itu kan. Pasal anak angkat. Bila ayah dia mati. Sebelum ayah dia mati dia pesan. Bila aku meninggal dunia. Berikan sedikit daripada harta ku ni. Kepada si pulang bim pulang. Si pulang bim pulang tu anak angkat. Jadi lafaz dia begitu. Bila aku meninggal dunia. Masa dia hidup. Berikan sedikit daripada harta ke Kepada si pulang bim pulang. Si pulang. Jadi. Waris ni berbahas. Berikanlah sedikit. Berikan tu apa? Wasiat ke hibah. Sedikit tu banyak mana? Ha, tu banyak perbahasan. Jadi waris tak bersuju. Antara yang tak bersuju adalah mak angkat. Mak, mak, angkat tu kuatlah sebab dia waris. Jadi memang tak boleh nak buat apa. Tak sah wasiat tersebut. Walaupun kepada anak angkat sebab waris membantah. Masa suami dia lafaz Dia tak bantah Selepas suami dia meninggal Baru dia bantah Mak angkat ni Dan mak angkat ni waris yang sah Jadi automatically Terbatal habis wasiat tersebut Walaupun lafaznya berilah Berilah ni Sebab tu kita nak kena jelas lafaz tu Berilah tu apa? Hibah ke wasiat? Berilah Orang dulu-dulu gitu lah Ambil lah harta ni Ambil lah, guna lah. Ambil. ambil lah tu apa? Hibah ke wasiat? Ha, tu jadi confused tu. Itu jadi confused kepada hukum. Sebab pemilikan sah ni Allah Ta'ala soal siasat di akhirat. Itu jadi masalah. Lafaz tu nak kena jelas. Ha? Sunat. Hibah sunat. Ha, wasiat. Sunat. Ha, tapi pelaksanaannya adalah wajib. Ha, sebab tu dah ada wasiat tak boleh main-main sebab tu kedudukan wasiat ni nombor tiga dalam susunan harta pusaka. Nombor satu uruskan jenazah menggunakan harta dia. Ni susunan harta si mati. Jangan sentuh harta si mati yang mula-mula sekali urus jenazah guna harta dia. Kalau kalau dia ambil was, apa ni khairat guna khairat. Kalau dia tak ambil khairat guna harta dia untuk urus jenazah. Sebab tu saya pesan pada tuan-tuan, ayanda bonda. Kena ada duit di rumah tu. Kena ada duit dalam rumah. Paling tidak seribu ringgit duit ada dalam rumah. Sebab pengurusan jenazah pun dalam lima ratus ke lapan ratus sekarang kan. Kadang-kadang seribu tengok tempat lah. Tapi kalau kita mati, isteri kita mati, suami mati, suruhnya anak tahu. Eh, ini duit ada belakang ni. Contohnya dalam mari ke, bawah bantal ke, kan. Belakang pintu ke, dalam beg ke. duit tu kita anak kita tahu, kita tahu, isteri kita tahu. Seribu ke dua ribu dalam rumah. Sebab bila berlaku kematian, ha, tak kapan-kapan nak cari duit tu. Ha, nak pergi bank. Suami tak bagi tahu pula nombor PIN. <laughs> Sebab tu nak kena share juga nombor PIN. Ini tips dia. Eh? Tips dia. Sebab bank bila dia tahu, dia akan freeze semua akaun si mati. Jadi sebelum bank tahu, malam tu kena withdraw semua duit. Tapi dia akan jadi harta pusaka. Cumanya, kalau nak tunggu bank benarkan pengeluaran, memang bertahun-tahun proses dia. Jadi bila berlaku kematian, hari kematian tu, ha, kena bagi tahu apa ni ada anak yang boleh keluar lah. Ambil duit ayah tu dalam bank. Ibu ingat ayah ada lima akaun. Bank ni, bank ni, bank ni. Ini nombor, nombor pin dia. So anak pergi ambil. Dan dia boleh withdraw katakanlah lima ribu ke tiga ribu ke. Withdraw semua duit tu dulu. Ha, boleh kita uruskan berkaitan dengan penggunaan duit. Sebab bila bank tahu dia freeze habis, freeze tak boleh nak ambil satu sen pun tak boleh nak ambil. Itu tips dia. Tapi kita ambil tu jangan kita pakai pula. Kita ambil tu nak urus mengikut ketetapan hukum syara' lah. Salah satunya adalah nak urus jenazah dia. Sebab kalau ada duit kat rumah tak apa. Kalau tak ada duit nak kena pergi bank pula. Eh? Sebab itu kaedahnya. Urus jenazah menggunakan harta dia. Bukan tak boleh guna harta isteri boleh bukan tak boleh guna harta suami bukan tak boleh guna harta anak cuma kaedahnya urus jenazah menggunakan harta dia itu nombor satu yang kedua bayar hutang si mati ha, hutang pun nak kena tahu sebab tu anak-anak isteri suami nak kena tahu hutang suami hutang isteri hutang mak hutang ayah saya mak saya mati bulan bulan 2 eh, bulan 1 baru ni saya solat jenazah Pas solat jenazah biasalah kita pusing belakang lah bagi tahu. Ada tiga perkara hutang dengan manusia. Cakap tu terang. Hutang pertama adalah hutang harta. Yang kedua hutang lidah. Yang ketiga hutang dosa perbuatan. Dosa lidah, dosa perbuatan. Ada tiga hutang dengan manusia ni. Yang kita kadang-kadang tak tahu hutang dengan manusia. Saya bagi tahu jika hutang harta saya wakil sah kepada mak saya minta halal. Kalau tuan-tuan nak tuntut juga hutang harta daripada mak saya, datang jumpa dengan saya atau datang jumpa ayah saya lah. InsyaAllah kita selesaikan. Tetapi hutang lidah, hutang perbuatan, saya tidak boleh minta halal bagi pihak mak saya. Sebab hutang lidah dengan hutang perbuatan, jumlah ulama' si mati yang kena selesai dengan Orang dia umpak, orang dia fitnah, orang dia hina, orang dia kutuk. Kalau dia cederakan, orang yang dia cederakan. Kalau orang yang bergaduh, dia orang yang dia bergaduh. Kalau dia pernah sihir orang, dia kena sihir orang. Jadi saya bagi tahu hutang dosa lidah dengan hutang dosa perbuatan, saya tidak boleh minta maaf bagi pihak mak saya. Dia akan kira bicara di pada masyarakat macam kita juga. Sebab tu hutang lidah dengan hutang dosa perbuatan jangan sampai kepada masyarakat Selesai di sini. Jangan main-main dosa lidah. Kita mengumpat orang, fitnah orang, kutuk orang, hina orang, aib orang, keji orang. Dosa lidah tu dia kena selesai di dunia. Kalau nak selesai di akhirat boleh. Tapi panjanglah kira bicara dia. Nak kena panggil sama-sama. Kita mengumpat siapa? Kita fitnah siapa? Kita kutuk siapa? Kita aib siapa? Kita sihir siapa? Kita pukul siapa? Kita cederakan siapa? Kita berbalah dengan siapa? Kita bunuh siapa? Aduh kira bicara di pada ada panjang. Sebab apa? Sebab dosa dengan manusia. Lah. Kata Imam Sufyan Al-Thawri dalam kitab Tamihul Ghafilin. Aku datang mengadak Allah SWT membawa 70 dosa. Tapi dosa itu dosa aku dengan Allah. Lebih baik daripada aku datang menghadap Allah Ta'ala di akhirat kelak. Membawa satu saja dosa. Tapi dosa itu dosa aku dengan manusia. Dahsyat dosa dengan manusia ni. 70 nisbah satu. Tujuh puluh dosa dengan Allah lebih baik daripada satu saja dosa dengan manusia. Dan dosa dengan manusia ni ada tiga. Saya sebut dosa hutang harta, dosa hutang lidah, dosa hutang perbuatan dan kata nabi man kana lahu madlumatan li akhi min ardihi au syai fali tahallahu minhu al-yawm rawahu al-bukhari kata nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang ada dosa berkaitan dengan manusia semua dosa itu mengzalimi dia menganiaya dia menindas dia yang berkaitan dengan maruah dia ha Nabi sebut tu min ardihi. Berkaitan dengan maruah dia. Yalah kita kata dia kita fitnah dia. Saya masuk Yaping ni pun kena fitnah. Saya susah betul lah. Kerja di bank dulu pun kena fitnah juga. Masuk Yaping ni pun kena fitnah juga. Jahat manusia ni sebenarnya. Dia tak boleh tengok kita buat baik. Dia tengok kita buat baik aja dia nak cari salah aja. Saya pun tak faham lah tapi itulah rumrah hidup bila kita fikir sekali memang dunia ni tempat diuji dunia adalah medan ujian hasibannasu ayatraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun wa laqad fantanalladhina min qamluhum fa ya ya'lamu anna Allahu alladhina sadaqu wa ya'lamu anna al-kadhibin ini Allah Taala sebutkan Al Quran Apakah apakah kamu kira cukup sekadar kamu mengaku kamu beriman sedangkan kamu belum diuji olehku ha, Allah sebut Hasibannasu an yatraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun Apakah kamu kira cukup kamu berkata-kata kamu berikrar kamu mengaku kamu beriman sedangkan aku belum menguji lagi mu. Walakal fatan nalladi namin kablim. Sesungguhnya aku dah uji orang sebelummu dengan ujian itu aku akan tahu siapa yang munafik dan siapa yang mukmin. Itu ujian Allah Ta'ala buat tu sebab nak, nak tapis. Nak uni syurga Allah Ta'ala ni dia kena tapis. Tapisan tu melalui ujian lah. Diuji, uji, diuji, uji, dia uji, di uji, di uji. Ha, maka lahirlah mukmin yang berkualiti yang tiang layak menghuni syurga Allah Subhanahu wa taala. Cuma nak ceritanya dosa. Dosa dah Nabi sebut min ardhi aw syai dan juga dosa melibatkan dosa manusia ni dosa hatta. Lain bukan saja dosa maruah dia, dosa harta. Jadi kita tipu dia, khianat dia, curi hak dia, salah guna kuasa, pecah amanah. Saya tak boleh bayanglah orang tipu harta rakyat. Dia. Macam mana dia di akhirat? Sebab Nabi sebut fal minhul yawm. Wajib dosa dengan manusia minta halal minta maaf dengan dia. Bila? al kata Nabi. Tukar alif lam alif lam ma'rifah nah no. kita mengaji bahasa Arab kali ada dua alif lam alif lam nakirah isim nakirah dan alif lam ma'rifah atau isim ma'rifah nabi sebut al-yaum al-yaum tu bukan rujuk kepada akhirat sekarang kata nabi dosa dengan manusia tu tolong selesai sekarang jangan bawa sama mana masyaallah ya Allah Sebab tu saya saya tu kilan dengan ustaz-ustaz bila berceramah, ustaz-ustaz lah yang ceramah. Sebab kadang-kadang jemaah tanya, "Ustaz, saya ni banyak dosa. Ustaz, saya ni banyak ha, buat silap, buat salah. Ustaz, kadang-kadang kita macam tu lah ustaz. Macam manalah nak taubat? Tak apa haji, tak apa haja. Tak apa pak cik, tak apa mak cik. Tak ada manusia yang tak sunyi berdosa." Ha, istighfar lah. Banyakkan istighfar. Saya nak tanya ustaz tu, dosa apa akan diangkat dengan istighfar? Kesian tau orang awam. Setiang kesian dekat jemaah. It is clearly a mislead. A mislead information. Tidak akan diangkat dosa dengan manusia melalui istighfar. Kesian tau orang awam. Kesian jemaah. Cerita betul-betul lah. Taubat ni dosa apa? Oh. Ya mak cik, kalau dosa dengan Allah insya-Allah dengan istighfar. Tapi kalau dosa dengan manusia, mak cik kena hati-hati, pak cik kena hati-hati sebab Nabi sebut kena minta halal, kena minta maaf dengan dia. Takkan diangkat dosa dengan manusia dengan istighfar, takkan diangkat. Ni hadis sahih tu. Nabi kata fal yatahallalhu. Minta halal, minta maaf dengan dia. Bayangkanlah tipu harta rakyat. Satu saya tak faham tu. Macam mana nak jawab di badan masya? Rakyat sekarang 32 juta. Tu belum masuk lagi foreigner. Masuk foreigner jadi 35 juta. Satu macam mana di badan masya? Tu panjang tu. Kira bicara tu. Sebab tu kata Umar Al-Khattab. Ketika ke mana dia menjadi khalifah. Kambing kelaparan di atas gunung tu. Aku yang menjawab di pada mahsyar. Kambing kelaparan di atas bukit tu. Aku yang akan menjawab di pada mahsyar. Kita bukan menantang manusia melata lapar. Saya masuk Yaping ni sedih tahu pergi tengok rakyat. Sedih betul saya menangis. Tengok rakyat seluruh Malaysia saya pergi Sabah. Sabah dah berapa puluh tahun dah kita merdeka. Sabah tu air bersih tak ada. Air bersih tak ada. Banyak tempat tak ada air bersih. Dah syak sungguh hidup ni. Nak minum air tu. Kita tengok air nak minum tu. Kita tengok air. Ya Allah aku tak minum air ni. Ada-ada geram juga kita dengan kerajaan yang meminta. Basic necessity tu. Air tu. Basic necessity. Miskin susah ni tak payah cakap lah. Tapi kerajaan tu kerja lah. Bila masuk kerajaan ni nak complain tak boleh. Sebab kita orang kerajaan juga. Ada <laughs> kena buat kerja lah. Tapi nak ceritanya rakyat susah betul lah. Saya pergi satu sekolah tu di Kemaman Terengganu. Tuan-tuan boleh ada masa pergi tengoklah masuk ke sekolah-sekolah yang pedalaman ni. Ada 200 pelajar sekolah tu. Saya tak nak namalah nama sekolah tu. 80% adalah pelajar miskin. Miskin ni miskin tegar. Daripada 200 pelajar sekolah tu buat dia pedalaman kan dia tak ramailah. Di Terengganu ni, di Terengganu. 200 pelajar sekolah. 200 pelajar sekolah, 80% adalah miskin. Bukan miskin, miskin tegar. Kenapa miskin tegar? Duit 20 sen pun tak boleh bawa ke sekolah. Tak ada duit langsung. Cikgu pening. Yang 20% ni pula boleh bawa duit. Bila boleh bawa? Duit datang sekolah ada isu lah. Menunjuk kat kawan-kawan lah. Boleh beli tu, boleh beli ni. Yang mana kawan-kawan miskin ni tengok meleleh halio, menangis, lapar. Lepas tu tak pergi sekolah. seminggu, dua minggu. Cikgu pergi cari ke rumah. Kenapa tak pergi sekolah? Malu dengan kawan-kawan. Kawan-kawan boleh beli makan. Kawan-kawan boleh beli minum. Kawan-kawan boleh beli coklat. Kawan-kawan boleh beli es krim. Kita tengok aja Tak mampu, tak mampu. Malu nak pergi sekolah. dah siap tu kita 20 sen dah Bersaipah kat rumah 20 sen lah ya 20 sen pun tak ada kenapa pergi sekolah balik sekolah lapar sebab rumah pun tak ada apa tak makan bayangkanlah 80% daripada sekolah tu. Jadi kita bantulah sekadar kita bantu. Cuma nak cerita penderitaan rakyat tu. Sangat dahsyat. Tak lah, nak jawab daripada masyarakat ni. Banyak benda nak kena jawab. Sebab tu Nabi kata kepimpinan ni suatu kehinaan di akhirat. Kepimpinan ni suatu kehinaan di akhirat. Kepimpinan juga adalah suatu penyesalan di akhirat. Kita tak rasa kepimpinan ni suatu kehinaan. Kita rasa, kita rasa satu kebanggaan pula. Dapat kuasa, dapat pangkat, dapat kedudukan. Dan kita tak rasa satu penyesalan. Kita rasa benar ni ah, hebat. Megah kita. Ada pangkat, ada kuasa, ada kedudukan. Jangan Nabi bagi amaran dah. Penyesalan dan kehinaan dah. Kita berebut kuasa, berebut pangkat, berebut kedudukan, berebut harta. Ini mengana rakyat. Tahu saya. Nak cakap. Sebab kita kita sekarang ni direct dengan rakyat kan. Turun laju tengok. Oh, setiap. Saya pergi Sabah tu. Kita naik rumah tu nak pijak. Dia bagi tahu jangan, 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 jangan naik. Jangan pijak, jangan pijak. Takut, runtuh. Dah syak Sabah Sarawak ni. Jangan naik, dia kata, jangan naik. Duduk bawah aja. Nanti naik runtuh rumah saya, dia kata. <laughs> Makan nasi dengan air dengan garam. Dapat berah tu okey dah. Laut tak payah cerita lah. Boh air, buah garam macam makan. Tu Malaysia sekarang lah. Cakap apa? Tuan -tuan, kita dekat bangi tak ada lah makan nasi air dengan garam. Tapi ada sungguh, ada sungguh. <tapi> kita ingat benda tu tak berlaku dalam negara kita. Ada sungguh. Sebab tu saya kadang terkilan dan sibuk kemping pergi luar negara. Ni korban ni sama ni. Hari-hari keluar radio, hari-hari keluar TV, hari-hari keluar media. Korban luar negara. Dalam negara ni pun teruk kemiskinannya. Bukan tak boleh. Tapi kata Nabi yang dekat ni dulu. Yang keliling kita ni dulu. Sibuk nak buat negara, -negara orang. Negara kita bersepah orang miskin. Bersepah orang susah. Hai, oh, sorry, lari sikit. Tajuk. Ah, Tadi tu imam baca surah apa tadi? Rakaat pertama dia. Surah Asy-Syams. Apa dalam ayat tu? kita dengar je lah Tapi kita tak faham Perlukah ijab dan qabul ha, Dalam hibah memang Kalau dalam wasiat Ijab saja. Ijab dan qabul ni maknanya dua-dua pihak kena setuju Kita bagi hibah Dia tak boleh satu pihak saja Kena ada ijab, kena ada Ya Iaitu kerana penawaran, kena ada penerimaan tapi kalau wasiat satu pihak saja kita setuju ke kita tak setuju ke tak apa. Tapi kalau hibah pihak sana kena ada persetujuan. Boleh dilakukan ketika pemilik harta hidup atau selepas kematiannya. Ha, mana ni pokok kuasa lah ni. Kalau wasiat hanya selepas selepas dia mati. Ha. Eh, apa hang buat ni? Tak boleh keluar ni. Hmm? Ah. Uh. Okey. Ni nak sentuh sikit uh, bila mana kita melibatkan hibah ni harta yang macam mana? Eh? Ada sikit isu yang saya nak terangkan kepada tuan-tuan. Isu satu, ha, isu bila kita nak bagi hibah hadiah ni. Ha ni isu satu. Duit KWSP. Apakah kita boleh hibah ataupun apakah hukum duit KWSP itu sebenarnya? Jadi kalau kita nak buat wasiat, nak buat hibah antara harta kita lah duit KLBSP. Duit KLBSP ni saya nak bagi tahu tuan-tuan lah. KLBSP yang patuh syariah lah. KLBSP-I. Kalau KWSP konvensional tu, dividen dia tak boleh buat wasiat, tak boleh buat hibah sebab harta haram. Lepas tu kita nak beritahu rakyat Malaysia ni, tolong tukar, wajib tahu tukar. KWSP itu tukar kepada patuh syariah. Wajib. Sebab kita nampak hibah. Kita nampak wasiat. Tidak boleh harta haram. Dan bayangkanlah data yang kita ada. 8 juta lagi rakyat Malaysia yang tidak tukar KWSP patuh syariah. 8 juta. Bukan sikit tu jumlah 8 juta tu. Bertalu-talu dah kemping. Tapi tak tukar-tukar juga. Dia bukan hukum sunat dah sekarang ni KWSP patuh syariah tu. Dia. dia bukan hukum harus, hukum dia wajib dah tukar. Tapi hukum wajib pun orang buat tak hirau aje. Dan nak tukar tak payah pergi kaunter, sekarang ni di hujung jari, klik website KWSP, klik dekat dia situ, tekan dekat situ nak tukar kepada akaun patuh syariah. Klik dekat situ, masuk nombor IC, masuk password, nombor masuk KWSP, tekan saya setuju. Di hujung jari je 8 juta ni. 8 juta ni di hujung jari je nak tukar. Nak jawab macam mana daripada masya? Di hujung jari pun tak boleh tukar. Whatsapp hari-hari boleh Whatsapp. Facebook hari-hari boleh tekan. Telegram hari-hari boleh tekan. Habis nak tukar KBSP pada syariah tu? Tak boleh. Sebab kesan dia. Dividen-dividen haram ni tidak boleh buat wasiat. Tidak boleh hibah. Persentaj dividi haram data yang kita ada untuk tahun 2000 tak saya 2019 ke 2020. Persentaj portfolio haram KWSP adalah 71%. Banyak tu duit kita dilaburkan pada tempat haram. 71% tuannya semayang. Tuannya puasa. Tuannya pergi haji. Tapi hatanya masih lagi tempat haram. Cakap macam mana? 71% portfolio haram tu kalau kita terima dividen seribu, tujuh ratus ringgit kita tak boleh ambil. Habis tu kita nak mati. Sekarang ni sibuk nak buat wasiat harta. Dalam EPF kita tu ada harta haram. Makan habis harta haram anak cucu cicit kita. Nabi sebut dalam Musnad Ahmad. Sehelai baju Ni kalau kita kan jubah ni, baju jubah ni. Kalau perempuan kain semayang, kain kain kano kata-kata kain kano, kain telekong. Sehelai baju, sehelai telekong yang dibeli dengan harta haram dan kita guna untuk solat, solat kita tidak akan diangkat oleh Allah. Main-main kita dengan harta haram. Pergi akhirat kosong buku rekod. Kosong buku amal. ai aku sembahyang. Kosong. Aku sedekah. Kosong. Aku pergi haji. Kosong. Sebab? Atas haram. Bayangkanlah selai baju je beli dengan haram. Tunggang tak balik kita semayang. Hitam dahi dai kita semayang. Allah Ta'ala tak terima. Tapi kita main-main je. Saya semayang ni amal, amal ibadah pertama yang Allah Ta'ala Isyad. Baik elok semayang Baik elok habislah amal ibadah lain Kita semayang tak jaga Sedekahnya banyak Zakatnya tunai Hajinya pergi Umrah tiap-tiap bulan Qurannya baca, zikirnya baca Tapi Semayang Baju pakai harta haram Semayang Allah taklah tak terima Habis amal soleh lain Allah Taala tak terima juga. Kosong. Batu bukan saja buat amal ibadah ni kita nak sah. Amal ibadah tu mesti sahih. Amal amal ibadah tu kita buat puasa, kita buat sembahyang ke, kita buat haji ke, kita buat umrah ke, dia mesti sahih dulu barulah sah amal ibadah kita. Sahih mengikut hukum hakam ketetapan syarak. Bukan main buat amal ibadah main. Orang puasa kita puasa. Orang pergi haji kita pergi haji. Orang semayang kita semayang. Bukan begitu. Sebab tu menuntut ilmu ni wajib. Tapi tak mari. Masjid surau buat kuliah ilmu. Tak mari kita sibuk memanjang. Sedangkan menuntut ilmu ni hukumnya wajib. Wajib. Ini saya nak bagi tahu lah masjid surau. Kadang-kadang ni biasa waktu maghrib isyak. Kadang-kadang ada notis kat depan. Dan kita sedang kuliah, maghrib kita bagi ceramah, berkuliah ada notis kat depan. Sila beri sila beri laluan kepada azan isyak untuk Bilal. Apa ni melakukan azan. Saya lama dah tengok isu ni tapi saya tak tegur lah. Azan tu hukumnya wajib ke sunat? Melakukan azam tu wajib ke sunat? Sunat. Berkuliah, bertazkirah ni, berceramah ni wajib ke sunat? Habis tu kenapa bagi laluan pada sunat tu? Sebab tu orang jadi macam, tak apa, tak pergi kuliah pun. Sunat je kot. Untuk <laughs> ilmu ni wajib bang, <laughs> bukan sunat. <laughs> Sama juga sujud. Ni saya nak tegur juga. Ramai sekarang ni sujud lama. Lama daripada imam. Sujud lama tu hukumnya sunat. Ikut imam tu hukumnya. Habis tu kenapa sujud lama tu? Terbalik habis kita. Mana sunat, mana wajib. Kalau nak sujud lama, semuanya seorang lah. Sujudlah sampai esok pun tak apa. Salah tu Salah. Menentu menuntut ilmu ni wajib. Tapi tak mari. Itu banyak masalah. Ingat pandai. Orang cakap suruh tukar BSP, patut syariah. Tak tukar-tukar. Tak dengar-dengar. Habis itu lepas mati, makan hatta haram habis anak bini. Ha? Eh? Isu dia akta hakil WSP. Akta tak membenarkan kerajaan. dia mesti, akta mesti dipindah. bila akta, akta dipindah, dipindah di, mana? Di parlimen. Parlimen siapa pilih? Ha, rakyat. So rakyat pilih betul-betul lah di parlimen. so salah siapa? Salah rakyat juga. Sebab akta tu sebenarnya kami dah bincang lama. Wajibkan semua Muslim tukar. Akta kata tidak boleh. Ha, jadi undi di tangan anda lah. Okey, duit EPF ni jelas fatwa. Wang KWSP yang kita cerita ni batal syariah lah. Yang tak batal syariah ada masalah ni. Wang KWSP dan wang yang disimpan merupakan pusaka yang mesti dibahagi mengikut hukum faraid. Jadi tak boleh hibah, tak boleh wasiat duit kelab SP. Penama adalah wasi dan pentadbir harta. Jadi penama tak boleh ambil duit kelab SP, dia hanya pentadbir aja. Siapa penama? Anak ke, bini ke, suami ke, adik ke, abang ke, pak dara ke, mak darah ke, kawan ke, siapa saja penama? Dia bukan pemilik kepada harta. Dia adalah pentadbir. Jadi jangan dia makan harta tu. Penama hendaklah membaikkan hak orang kafir mengikut hukum faraid. Itu fatwa sangat jelas. Jadi ramai orang menjadi penama, dia kata dah nama aku, duit ni aku punya lah. Ha, makanlah tak haram makan. Minta maaf sikit lah, kasar pagi ni. Sebab kita gegar. Ini bagi ahli yang berjarum, yang beragama Islam lah. Ha, itu kedudukannya. Ini fatwa yang saya sebut tadilah. Fatwa keluar pada tahun 2000 lagi. Cuma nak ceritanya. Siapa yang ya siapa yang menyimpan sebelum tahun 2017. Bak fatwa mewajibkan selepas tahun 2017. Tukar kepada patuh syariah. Wajib. Sebelum tahun 2017. 2016, 2015, 2014, 2014 2000. Tak, sebelumnya tidak ada masalah. Jadi duit tu boleh ambil, boleh ambil. Sebab orang tanya, Ustaz saya ni uh, uh, dah berhenti uh, duit uh, apa ni, KRSP bila tahun 2016. Tapi sebelum ni saya ambil EPF tak patut syariah. Ha, masa tu tidak perlu bersih harta. Ha, sebab fatwa kata selepas tahun 2017 sahaja harta naklah dibersihkan dan wajib tukar. Jadi siapa 2017 tak tukar. 2018 tak tukar. 2019 tak tukar tahun 2000 baru dia tukar. Maka 4 tahun harta itu mesti dibersihkan. Yang sebelum tahun 2017, tak ada masalah. Boleh ambil duit tersebut. Halal, halal. Tak nak bagi saya. Cuma yang menariknya fatwa di USP ni bagi negeri-negeri. Kalau tuan-tuan semak ni saya semak lah tuan-tuan. Tak ada masa aku nak semak. Kalau semak pun tak faham juga kan. <laughs> Fatwa Selangor, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan, Kedah, Pahang, Terengganu. Duit SP adalah harta pusaka wajib faraid. Yang menarik fatwa Kelantan dan fatwa Perak. Atau fatwa apa lah. Isu fatwa ni. Sebab tu ada orang-orang nak jadikan mufti seorang aja Tak payah mufti. 13-14 mufti. Pening. Oh, tapi bidang kuasa agama ni bawah negeri. Jadi sultan kena lulus jugalah. Bolehkah mufti seorang Malaysia ni? Sepatutnya mufti seorang aja. Kan? Macam Mesir. Macam Azhar. Seorang aja mufti. Besar kan Azhar tu. Besar kan Mesir tu. Saudi dia besar kan. Saudi tu. Tapi satu je mufti. Jadi kelangkabu pula mufti banyak. Fatwa Kelantan. Fatwa Kelantan dengan Fatwa Perak sangat menarik. Duit KBSP adalah duit harta wasiat. Wah pening. Wasiat banyaklah masalah tu. Paraik pun ada juga masalah. Wasiat pun masalah juga. Mana ada limitasi dia. Tapi tak apalah. Tuan-tuan duduk di wilayah dan selangor. So ikut patutlah selangor lah. <laughs> Caraman KLSP. Apakah ia harta pusaka? Harta sepencarian. Ini sikit lagi. Jadi kita kerja. Isteri tak kerja. Atau isteri kerja. Kita tak kerja. Jadi apakah dikira harta sepencarian? Sebab sama-sama kan. Tidur sebatal. Tidur sekatik. Duduk serumah sebumbung. Suami kerja ke? Isi kerja ke? Tak boleh ke duit EPF ni sebagai harta pencarian? Tuan-tuan tahu ke harta pencarian? Itu kan saya saya dah sebut. Tuan -tuan, bila? 5 tahun dulu? <laughs> harta pencarian ni bermula daripada tarikh kita akan nikah. Kalau kita tengok Enakman, wilayah ke Enakman Selangor. Harta pencarian bermula daripada tarikh kita akan nikah. Aku terima nikahnya. Mana bermula daripada waktu itu, tarikh itu, tahun itu. Semua harta yang dicari selepas aku terima nikahnya adalah harta sepencarian. Jadi harta sebelum akad nikah. Sama ada mak ayah bagi rantai, bagi kalung, bagi gelang, bagi tanah, bagi duit, bagi rumah. Tapi dapat sebelum tarikh akad nikah. Itu bukan harta sepencarian. Itu gitu nak kena faham. Sebab bila mati, anak-anak pun nak kena tahu. Mana harta sepencarian? Mana bukan harta sepencarian? Kan? Kadang-kadang mak terima galuk, kalung. Kalung tu kalung pusaka. Tapi mak dapat sebelum dia kahwin. Sekarang ni mak mati. Anak-anak nak kena tahu kalung tu bukan harta sepenjara bukan harta sepenjarian tu. Jadi nak jadi yang itu yang penting kita senarai harta tu. Mana pula harta sepenjarian, mana pula bukan harta sepenjarian. Ha. Dan dia akan terus sehingga kita bercerai. Bercerai ada dua. Bercerai hidup, bercerai mati. Jadi kita berapa puluh tahun ni kita kahwin. Lima puluh tahun kita kahwin. Kemudian mati suami, mati isteri. So bercerai, mati. Bercerai mati. Bercerai mati maksudnya habislah. Putuslah kat situ atas pencarian. So lima puluh tahun. Lima puluh tahun daripada tarikh akad nikah tu semuanya atas pencarian. Kalau bercerai hidup. Tak panjang jodoh. Sepuluh tahun jaga kahwin. Kemudian suami cari isteri yang kedua. Ha kan, biasalah suami tak cukup satu. Cari dua. Jadi si pertama tak boleh, dia tak boleh hidup bermadu. Hari dia minta dia lepaskan dia. Maka bercerailah. Bila bercerai, bila harta harta pencarian akan tamat tempohnya selepas iddah jadi dalam tempoh iddah jika sekiranya masih ada lagi harta masuk saham-saham dividen-dividen orang bayar hutang dalam tempoh tempoh iddah tu masih lagi harta sepencarian habis tempoh iddah barulah habis harta sepencarian ha itu kalau bercerai hidup dan bercerai hidup juga kalau suami mati masa dalam tempoh iddah Isteri masih lagi dapat fara'id. Ha, kan. Tapi selepas habis tempoh iddah. Suami mati. Maka tak dapat fara'id isteri. Kan. Cerai aku sangat. Mati dia. <tasi> mati suami. <tasi> Tapi mati tempoh iddah. Maka isteri akan dapat fara'id lagi. Kalau mati selepas daripada tempoh iddah. Maka isteri tak dapat. Jadi harta pencarian. Ha, tidak boleh dianggap. Harta pencarian sebagai. Kira-kira ha, isteri sebagai harta pencarian. Tak boleh. Kira-kira isteri tetap. Mesti diagih mengikut harta pusaka Mengikut hukum Ha, Jadi harta pencarian ni Banyak kelebihan dia Kita boleh bagi ikut-ikut suka kita lah Dengan isteri kita, dengan suami kita Bang saya dah kira harta pencarian kita selama 50 tahun Ada lebih kurang 10 juta Harta kita dengan rumah, dengan tanah Dengan saham, dengan emas macam-macam Kira-kira 10 juta bang Boleh tak kita bagi sama rata je bang harta pencarian ni Abang ambil 50, saya ambil 50% Sama rata Ha, jadi kita bincang dengan si kita. Boleh. Ha, boleh. harta sepencarian tidak tertakluk kepada faraid. Saya ulangi sekali lagi. Harta sepencarian tidak tertakluk kepada faraid. Sebab tu kena tolak tepi harta sepencarian. Anak-anak nak agih faraid itu nak kena tahu dulu. Mak dengan ayah ada bincang tak pasal harta sepencarian? Ada. Berapa bahagian mak? Berapa bahagian ayah? Sekarang ni siapa mati? Mak mati. Ha, maka jangan agih harta sepencarian tu. Bahagian ayah. Sebab ayah masih hidup. Jadi ambil agih harta pencarian mak saja untuk faraid. Ataupun ayah mati. Bila ayah mati, harta pencarian ayah saja yang agih faraid. Harta pencarian mak jangan agih faraid sebab mak masih hidup. Ni dok semua. Mak dapat apa? Satu pelapan aja. Itu sebut kepala mayat kepala mayat Sedangkan mak ada harta pencarian. Kenapa kita anak-anak agih juga harta pencarian maknya? Itu masalah dalam bab fara'iq Pampasan tak keful, sikit lagi tunang, eh. Sikit punya sikit punya sikit, tak habis-habis aku <laughs> Pampasan tak keful Apa hukum dia? Kena faraid kata tak faraik? Sekarang ni kita mati Sebab tu jangan ambil insurans, insurans haram Insurans tak boleh hakim faraid. Ah ha, sekali lagi, siapa ambil life insurance? Ni semua harta haram Memang tak sah faraid, tak sah hibah, tak sah wasiat sebab ataraf. haram. Baik, sekarang ni duit pembahasan takaful. Duit pembahasan takaful adalah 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 dikira sebagai duit hibah bersyarat. Itu nombor dua. Berdasarkan seksyen 142, jadual ke-10, akta berkenaan. Akta mana? Akta Perkhidmatan Kewangan Islam tahun 2013. Seseorang peserta takaful boleh menentukan bahawa orang yang dinamakan itu akan menerima bayar manfaat takaful sama ada sebagai wasi ataupun sebagai beneficiary di bawah hibah bersyarat. Jadi berdasarkan akta 2013 dan fatwa yang bersetuju pada waktu itu pampasan takaful adalah hibah dan tidak perlu difaraidkan. Semua penama dalam pampasan takaful adalah penerima sepenuhnya duit tersebut. Jadi balik semak semula. Kalau kita ambil takaful, semak semula. Siapa penama sekarang? Kalau isteri, dia mesti tak letak suaminya. Betul tak? Kalau kita, mesti letak isteri. Betul? Sebagai penama. Kalau abang mati, abang ambil takaful. Ini penama, letak nama adinda lah. Ha, letak nama anak, letak nama okay. Penama tu, dia boleh terima 100% duit ni Kalau pampasan 1 juta, 1 juta dia dapat Tak perlu agih farak tapi kalau isteri dia tak letak suami sebagai nama, tak boleh saya tak letak suami saya sebagai nama. Kenapa? Nanti dia kahwin lain. Memanglah. <laughs> dah mati kahwin lain lah. Betul dah. Cuba tanya laki mana tak nak kahwin? Kahwin lain lepas isteri mati. Boleh tak hidup seorang? Susah orang laki nak hidup seorang. Sebab men no pause. Perempuan menopause. Perempuan menopause. Men no pause. <laughs> umur umur apa pula lagi <laughs> sebab menopause. <laughs> Allah ya Allah marah Baik, wang ganjaran terbitan gratuiti. Ha, rika-rika jelah. Ganjaran terbitan atau pencen terbitan tidak termasuk bagi harta pusaka. Jadi kalau mati terus dapatlah kepada beneficiary tak perlu faraid duit gratiti tak perlu faraid ha? duit pencen terbitan ha? dapat duit pencen duit gratiti mati terkejut baik sungguh kerajaan, bagi banyak sangat duit gratiti <laughs> mati dah bila mati tak perlu faraid okey wang pampasan sok sok tidak dianggap sebagai harta pusaka. Jadi waris boleh menerima 100% dan ikut dia lah nak buat apa nak bagi sama rata ke atau mak nak ambil lebih ke atau atau mak nak ambil semua sekali pun, pun boleh tak ada isu. Ha? duit pampasan. Duit sosok ni banyak ni duit sosok. Ni. Siapa yang kena COVID itu tu claim tak duit sosok? Ha, siapa yang kena COVID itu positif boleh claim duit sosok ni. Banyak tau dia bagi ribu. Rugi siapa kena tak claim. <laughs> Duit itu tu. <laughs> oh, janin. Maksudnya, kita mati, anak masih lagi dalam perut. Isi kita mengandung masa kita mati. Anak janin tiga bulan, janin enam bulan, janin lapan bulan. Tapi masih dalam perut dan kita mati. Apakah janin ada hak pewarisan? Ya. Yeah janin akan dapat faraid. Jadi kalau kita nak hibah kepada janin pun bagus, boleh juga. Tu anak kita yang baru lahir tu, abang nak hibahkan sekian-sekian sekian-sekian. Ha? Kebetulan mati sungguh dia. Ha. So ada hak lah. So faraid pun dapat, ha, hibah pun kalau buat hibah dia akan dapat. Seingat itu saja. Urusan janin ah ha, habislah. So insyaallah kalau panjang umur jumpa lagi tajuk lain ada soalan ke? Anak-anak ya, ya. yang menguruskan ha, Sebenarnya Kalau dapat harta simati itu lebih baik Tapi kalau anak yang menguruskan Pun tak ada isu Cuma duit dia, harta dia lah ha. Dan anak tu mesti beri dalam bentuk dia dia guna duit tu dia mesti halalkanlah duit tu jangan dekat, saya guna duit saya dulu nanti keling balik tau dengan harta ayah. <laughs> jadi anak gunakan duit tu dia dalam hati dia tak apa dia halalkan duit ni sebagai hibah atau hadiah kepada ayah kerana ayah banyak berjasa Jadi semua anak-anak yang uruskan duit Pakai duit anak Tak anak kena niat halalkanlah. Tapi kalau dia nak tuntuk Dia akan tuntuk baliklah dalam pembagian harta bersyaka Abang Long Dah guna duit Abang Long dulu Untuk guna jenazah ayah Duit Abang Long lebih kurang 5000 habis Dengan tahlil Dengan apa Dengan bayar Apa ni macam-macam lah lima 5000 habis. Jadi Abang Long nak claim dulu lima 5000 Sebelum agih farai Pun boleh Tapi kalau dia kata Abang Long nak halalkan RM5,000 ni Tak apalah Ayah banyak dah berjasa Duit Abang Long Abang Long halal Pun tak apa Aula tak aula Isunya adalah Disebut dalam Dalam uh, Hukum syarak tadi lebih aula menggunakan harta si mati. Ha, sebab kita takut menggunakan harta anak, nanti isteri dia masam pula. Atau suami dia masam pula. Apa hal pula guna duit kau? Ha. Kan? Kita pun bukan ada duit. Dia pun bergaduh pula. Ha. Lebih baik guna harta. Harta si matilah. Itu kedudukan hukum syarak. Sebab dia tak nak anak-anak bermasam muka pula. Tapi kalau anak-anak yang faham, tak ada isu lah. Haji. Tak ada isu. Baik, masih banyak. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تAda